Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan belajar matematik tingkatan 2. Tajuk hari ini ialah laju seragam dan laju tak seragam. Okey, kita tengok dulu sedikit animasi yang terdapat tentang laju seragam. Yang cikgu buat daripada pergerakan animasi tadi, kita dapati okey, bola A tadi bergerak daripada 0 ke 3 okey, selama 2 saat okey, dan daripada 3 ke 6 juga selama 2 saat, 6 ke 9 juga 2 saat. Okey, kita plot graf jarak melawan masa. Okey, so kita boleh tulis untuk jarak 3 cm yang pertama mengambil masa selama 2 saat. Untuk 6, 2 saat lagi. Tambah lagi 2 saat. Untuk jarak 9, tambah lagi 2 saat. Okey, kita plot pergerakan graf ni, pergerakan bola A tadi. So, graf dia ialah garis lurus. Ni cikgu buat tak perlu, graf garis lurus. Okey, ni maksudnya bila graf garis lurus, pergerakan bola tu ialah seragam. Animasi untuk laju tak seragam. Okey, didapati daripada pergerakan tadi, untuk bergerak daripada 0 ke 3 cm mengambil masa 2 saat. Daripada jarak 3 ke 6 cm hanya mengambil 1 saat. Daripada gerakan daripada 6 ke 9 cm memerlukan 4 saat. Okay, jika kita plot graf, kita guna bila jarak 3 diambil masa 2 saat. Okey, untuk gerak daripada 3 ke 6 mengambil masa 1 saat. So, maksudnya 3 saat. So, graf kat sini. Okey. So, daripada 6 ke 9 mengambil masa 4 saat, maksudnya 3 tambah 4, maksudnya 7. Okey, so 9 ni kat 7. Pergerakan graf ni kalau kita buat satu garis, dia tak seragam. Ini sorry ya, ni. So, graf dia ialah macam ni. Patutnya garis lurus. Ha? So, yang ni gerakan dia bukan garis lurus. So, bila bukan garis lurus, pergerakan bola tu adalah tidak seragam. Okey, bagaimana kita nak menentukan sama ada gerakan adalah seragam ataupun tidak seragam? Kita boleh kira dia punya kelajuan. Okey, contoh, Farid memandu sebuah trailer sejauh 170 km selama 2 jam. Yang pertama, dan 100 km dalam 4 jam berikutnya. Adakah Farid memandu trailernya dengan laju seragam? Jelaskan jawapan anda. Okey, cara nak jawab soalan ni, kita kena kira laju dulu. Okay, ingat balik yang ni hari tu ialah jarak segitiga ni. Ingat segitiga jarak laju besar. Kita isi jawapan kat sini. Untuk 2 jam yang pertama, jaraknya ialah 170 km. So, letak 170 km. Masa yang diambil ialah 2 jam. Masa kat sini, 2 jam. Yang tadi kilometer eh. So, kita nak tahu laju dia. Okey, kita guna 170 bahagi 2. Bila kita tekan kalkulator, 170 bahagi 2, jawapan dia ialah 85. So, laju dia ialah 85. Unit dia ialah kilometer per jam. So, kilometer per jam. Okey, pada 4 jam seterusnya, jaraknya ialah 190 km. So, sini 190 km. Nah, sini jarak laju masa. So, yang diambil ialah jarak. So, laju dia atau laju 190 bahagi 4. Okey. 190 bahagi 4. So, jawapan dia 47.5. So, laju dia ialah 47.5 km per jam. Ok,
Okey, kita tengok laju ni pergerakan lori itu adalah tidak sama. Okey, tidak sama, jawapan dia ialah tidak beragam. Kita tengok contoh 4 daripada Putex. Encik Mahesh memukul bola golf dari tiang P ke tiang S melalui tiang Q dan tiang A. Adakah kelajuan bola golf itu mempunyai laju yang seragam? Okey, mula sekali kita tengok pergerakan bola tu daripada P ke Q. Jarak dia 40 meter. Ingat balik sini jarak, laju, masa. So, jarak dia kita letak 40 meter. Masa dia ialah 2 saat. Untuk daripada Q ke R, Q ke R, jarak dia ialah 70 meter. Okey, masanya selama 3.5 saat. Untuk daripada R ke S, jarak dia ialah 60 meter. Lajunya ialah 3 saat. Okey, kita tekan kalkulator yang pertama sekali, 40 bahagi 2. So, laju dia ialah 20. Okey, lajunya ialah 20. Unit dia meter bahagi saat. So, meter per saat. Okey, kemudian kita tengok sini pula, 70 bahagi 3.5. So, kita akan dapat 20 juga. So, laju kat sini pun 20. Unit dia meter per saat. Meter per saat. Seperti kita tengok laju untuk RS 60 bahagi 3. So, kita akan dapat 20 juga. So, laju di RS pun 20 meter per saat. Maksudnya sama 20, 20. Yang ni pun 20. Laju dia sama, maka pergerakan bola golf tu adalah seragam. Okey, contoh soalan. Tentukan sama ada pergerakan semua objek di sini adalah laju seragam ataupun laju tak seragam. Okay, mula sekali tengok jam dinding. Jam dinding bergerak mesti dengan laju seragam. So, kita letak sini jam dinding. Kipas sebab dia ada pelaras, kita boleh ubah kelajuan dia. So, yang ni pun bukan kipas pun bukan kipas pula. Kipas bukan laju seragam. Sebab kita boleh laras laju kipas. So, kipas tak seragam. Okey, pergerakan lift kita tak boleh kawal. Okey, pergerakan lift. Seterusnya meter air. Meter air, pergerakan dia kadang kita guna banyak, kadang kita guna sikit. So, laju dia tak seragam. Meter air tak seragam. Untuk lift pula, kelajuan dia kena sama. Nah? Kelajuan kena sama. So, lift seragam. Bola pergerakan kadang laju, kadang perlahan. So, tak seragam. Ini bola. Cahaya, laju dia adalah seragam. Okey. Soalan yang melibatkan laju lagi ialah gariskan ukuran paling sesuai untuk setiap situasi yang berikut. Berikan sebuah bas express dari Ipoh ke Alustar. Kita tak guna dalam unit meter ha, sebab jarak jauh. Guna kilometer per jam. Kelajuan sebutir zarah dalam satu eksperimen. Dalam satu eksperimen kita tak boleh guna jarak yang meter sebab terlalu jarak jauh. Dalam makmal kita hanya boleh guna sentimeter per saat. Okay, kelajuan seorang pelari dalam acara 100 meter, nama pun meter, kita tak boleh guna. Okey, dalam ni kita boleh guna saat. Saatlah lebih baiklah, saat. Kalau minit kita punya jawapan. Tapi biasanya kita guna apa? Cara 100 meter kita akan guna meter per saat. Okey, jarak dilalui oleh seorang pelari yang berjoging selama 30 minit tak adalah sampai kilometer kan? Okay, so dalam minit, so kita guna minit. Yang mempunyai kelajuan yang seragam dan pangkah bagi objek yang tidak mempunyai kelajuan seragam. Kereta api LRT dikawal oleh elektrik. So kelajuan, tapi kelajuan dia kadang-kadang perlahan, kadang-kadang slow. So yang ni tak seragam. Bas express, lagilah saat berhenti, saat bergerak, tak seragam. Kipas angin, kita ada pelaras, so tak seragam. Basikal, lagilah tak seragam. Jam tangan, mesti seragam. Tekan rajah di sebelah, lengkapkan setiap formula yang berikut. Laju, ya, kalau laju, jarak bahagi masa. So, ini jarak bahagi masa. Untuk masa, pula jarak bahagi laju.
itu jarak bahagi laju. Ya, untuk jarak pula, untuk jarak kita kena guna laju kali masa. Itu laju kali masa. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.